PS5 Slim dah ada tarikh pelancaran rasmi guys. Dua model terbaru PS5 Slim akan dilancarkan ke pasaran Malaysia pada 20 Februari ini. PS5 Slim edisi disk akan dijual pada harga RM2,499 manakala PS5 Slim edisi digital pula pada harga RM2,069. Macam yang korang boleh nampak dalam gambar ini, edisi digital ini memang betul-betul nampak slim lah. Tapi untuk edisi disk ada macam bonggol besar sebab dekat situlah terletaknya Ultra HD Blu-ray Disk Drive tu. Selain itu, Disk Drive juga ada dijual secara berasing dengan harga RM529. So maksudnya kalau korang dah beli edisi digital, lepas tu tiba-tiba rasa macam nak main game disk pula, korang boleh tambah je disk drive tu. Di samping itu, Sony turut melancarkan vertical stand serba baru dengan harga RM149 yang mana ia compatible dengan semua jenis model PS5 termasuklah PS5 gemuk yang asal tu. Tambahan lagi, dalam satu kenyataan yang diberikan kepada Jom Gaming, PlayStation Asia mengesahkan yang harga PS5 gemuk asal tu tak akan mengalami sebarang perubahan harga. Dengan kata lain, harga PS5 gemuk dan PS5 Slim adalah sama. So dekat mana korang boleh beli konsol-konsol terbaru ni? Korang boleh beli dekat kedai-kedai game tempatan yang disahkan secara rasmi oleh Sony. Senarai game ini boleh korang dapatkan melalui link ini. So korang nak angkat tak PS5 Slim ni? Tabung dah cukup.